kira kita sekarang ni berada di lawanan ketiga dan keempat. U17. Tu. Mari kita tengok. Cantik. Antara Shakirin dan BSX. Sekolah Shakirin ni power-power juga. Melompat-lompat. Okay, nampak ke semua? Ke saya pandang tempat lain? Oh, tiang eh. Sekejap eh. Okay, nampak? Nampak eh. Sekejap saya tukar kamera ke depan kan. Main 31 poin, 16 tukar tempat. Itulah masalah dia. Ura tak ada ura. Hari ni tak ada pula yang berlatih kampung terbang. Mata dah berapa tau. So tak berapa nampak lah kat sini. Boom. Oh, bola. Dia tak keluar. Kau luar kena kutip pula. Budak-budak sekarang. Apa nak jadi? Lupa aku nak ambil sampah tu. Apa seorang ganin? Ish, budak-budak ni. Okay, teruskan ke lawanan. Tengok bola tiga, main bola tiga. Servis. Labor ambil. And first ball. Second ball. Yeah. Subang bisa dimain sebenarnya. Dapat bola krik. Servis nombor satu. Oh, tak nampak kat pokok. Servis nombor satu. Jumper. Out. Unbelievable. Servis nombor satu. Counter. Servis nombor satu. Tak nampak. Jumping. Angkat. Dua. And satu. Dua. Angkat. Satu. Settle. Boom. Blocker. Oh, cantik blocker. Settle. Tak sempat. One. Settle. Boom. Four. Dapat. Settle. Boom. Oh, dapat lagi. Oh, rally panjang. Boom. Dah syat. Syakirin nampak yang bertahan. Mata masih. Berapa tu? Syakirin tak nampak. Out. Server nombor 6. Oh, ni setter dia ni. Setter Syakirin. Kita tengok
Markah dia berapa? Mari kita tengok markah dia berapa. Tak nampak di sini. Boom. Please, out. Service. First, second, up. Out. Seterusnya. Service. Nombor dua. BSX. Boom. First, second, out. Out lagi. Satu, dua. Empat kali out. Empat kali out macam mana ni? Sampah apa banyak. Mana company ni tak kutip pun. Dapat duit banyak. Sampah tak kutip. Oh, di situ. Jangan biar jadi player. Jangan jadi pemotor.